Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada hari ini saya akan membentangkan satu topik saya, iaitu pengertian azab neraka dan peringkatnya dalam mata pelajaran Mabahis As-Sam'iyat kod khusus USI 30903. Nama pensyarah Dr. Wan Hishamuddin bin Wan Yusof. Saya Abdul Hakim bin Abdul Karim, nombor metrik 051667. Okey. Apakah yang dimaksudkan dengan neraka? Neraka adalah tempat di mana orang-orang yang menentang syariat Allah Subhanahu Wa Taala, yang melakukan segala hal yang dilarang oleh agama Islam, sekaligus mendustakan para rasulnya. Dengan ini, neraka adalah penjara di akhirat dengan segala siksaan yang sesuai dengan apa yang dilakukan umat manusia semasa di dunia. Okey, kita masuk kepada maksud azab dari segi bahasa. Maksud azab dari segi bahasa ialah hukuman, balasan, siksaan ataupun teguran bagi umat yang melanggar larangan agama. Seterusnya, dari segi definisi. Definisi pula bermaksud azab iaitu sesuatu peringatan akan kemurkaan Allah pada makhluknya, iaitu manusia yang melanggar perintah Allah dengan melakukan perbuatan yang dilarang untuk berbuat baik berupa ibadat, amal, iman dan lain-lain. Mereka akan dibalas dengan teguran seperti berupa bencana alam. Seterusnya, kita tengok dari segi istilah. Dari segi istilah bermaksud yang dapat disimpulkan di sini ialah iqab, iaitu hukuman. Walaupun sebenarnya terdapat beberapa perbezaan antara keduanya, iqab dilihat dari sisi bahawa Allah akan menghukum perbuatan-perbuatan hamba-Nya, sedangkan azab dilihat dari sisi bentuk iqab Allah itu sendiri. Jadi setiap perbuatan buruk manusia yang dilakukan akan dikenakan hukuman, dan hukumannya adalah berbentuk azab dan atau siksaan. Di dalam Al-Quran, perkataan azab didatangkan dalam bentuk umum dan khusus. Ini merupakan gambaran di akhirat para penghuni neraka akan menjalani hukuman berupa siksaan yang sangat pedih dalam pelbagai bentuk. Seterusnya, kita masuk kepada peringkat-peringkat neraka. Pertama sekali ialah neraka Jahannam. Jadi neraka Jahannam ini adalah tempat di mana majoriti ulama tafsir menyebutkan bahawa neraka Jahannam adalah tingkat teratas neraka yang dikhususkan bagi umat Muslim yang selalu membuat maksiat. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam Al-Quran, dalam surah Al-Isra ayat 8, yang berarti mudah-mudahan Tuhanmu akan melimpahkan rahmatnya kepadamu, dan sekiranya kamu kembali kepada kedurhakaan, nescaya kami kembali mengazabmu, dan kami jadikan neraka Jahannam penjara bagi orang-orang yang tidak beriman. Okey, seterusnya neraka Lazza. Menurut Mujahid dalam tafsir, kata Lazza berarti menyala-nyala. Mereka yang akan menjadi penghuni neraka Lazza adalah mereka yang mendustakan Al-Quran, ketamakan dan terlalu mencintai duniawi. Orang-orang seperti inilah juga akan mengisi neraka Lazza. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam Al-Quran dalam surah Al-Lail ayat 14 hingga
16 yang bererti maka kami memperingatkan kamu dengan neraka yang menyala-nyala. Tidak ada yang masuk ke dalamnya kecuali orang yang paling celaka, yang berdustakan kebenaran dan berpaling daripada iman. Okey, seterusnya neraka Hutamah. Neraka Hutamah inilah calon penghuni neraka Hutamah ni adalah kelakuan manusia yang sekarang menjadi kebiasaan, iaitu ghibah. Apa yang dimaksudkan ghibah ini ialah mereka yang mulutnya terbiasa mengumpat dan bergosip akan dibakar dengan panasnya api neraka yang beribu-ribu kali lipat panasnya dari api di dunia. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam Al-Quran dalam surah Al-Hutamah ayat 4 hingga 8 yang bererti, sekali-kali tidak, sesungguhnya dia benar-benar akan dilemparkan ke dalam Hutamah. Dan tahukah kamu apa Hutamah itu? Iaitu api yang disediakan Allah yang dinyalakan, yang membakar sampai ke hati. Sesungguhnya api itu ditutup rapat atas mereka. Seterusnya neraka Sa'id. Neraka Sa'id ini adalah tempat di mana para penghuninya selalu mendustakan pemberi peringatan, sekaligus orang-orang yang suka membantah tentang Allah Subhanahu Wa Taala tanpa ilmu pengetahuan. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam Al-Quran dalam surah Al-Fatir ayat 6 hingga 7 yang bererti, sesungguhnya syaitan itu adalah musuh bagimu, maka anggaplah ia musuhmu, kerana sesungguhnya syaitan-syaitan itu hanya mengajak golongannya supaya mereka menjadi penghuni neraka yang menyala-nyala. Orang-orang yang kafir bagi mereka azab yang keras, dan orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal soleh bagi mereka keampunan dan pahala yang besar. Okey, seterusnya neraka Jahim. Neraka Jahim ini adalah orang yang selalu mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala akan menjadi penghuni neraka Jahim ni. Okey. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam Al-Quran dan surah Al-Maidah ayat 10 yang bererti, adapun orang-orang yang kafir dan mendustakan ayat-ayat kami, mereka itu adalah penghuni neraka. Oleh itu mereka yang juga menyembah selain Allah atau mereka yang tersesat pun akan dimasukkan ke dalam neraka Jahim. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam Al-Quran surah Asy-Syura ayat 91 hingga 94 yang bererti, dan diperlihatkan dengan jelas neraka Jahim kepada orang-orang yang sesat, dan dikatakan kepada mereka, di manakah berhala-berhala yang dahulu kamu selalu menyembahnya selain dari Allah? Dapatkah mereka menolong kamu atau menolong diri mereka sendiri? Maka mereka semasa itu dijungkirkan ke dalam neraka bersama-sama orang-orang yang sesat. Seterusnya neraka Sakar. Umat Islam pasti tahu kalau solat itu adalah tiang agama. Jika mereka yang tidak melaksanakannya, maka mereka telah mencuba untuk merobohkan tiang agama itu sendiri. Oleh itu, neraka Sakar ni ada untuk untuk mereka yang tidak menjalankan solat dan tidak menyatini orang-orang miskin. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam Al-Quran Al-Karim dalam surah Al-Mudassir ayat 42 hingga 46 yang bererti, apakah yang memasukkan kamu ke dalam sakar, iaitu neraka? Mereka menjawab, kami dahulu tidak termasuk orang-orang yang mengerjakan solat, dan kami tidak pula memberi makan orang-orang miskin. Adalah kami membicarakan yang batil bersama dengan orang-orang yang membicarakannya, dan adalah kami mendustakan hari pembalasan.
Allahu a'lam. Seterusnya, yang paling akhir sekali ialah neraka Hawiyah. Disebutkan dalam banyak riwayat, neraka Hawiyah adalah tingkat neraka yang paling bawah. Di sanalah orang-orang munafik berada. Orang-orang yang selalu mereka beriman namun hatinya adalah orang yang kufur. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam Al-Quranul Karim dan surah An-Nisa ayat 145 yang bererti, sesungguhnya orang-orang munafik itu ditempatkan pada tingkatan yang paling bawah dari neraka dan kamu sekali-kali tidak akan mendapat seorang penolong bagi mereka. Oleh itu, tingkat peringkat neraka ini yang menjadi tempat paling mengerikan dan menakutkan di akhirat. Pada akhirnya, segala hal yang dilakukan selama di dunia adalah cara kita untuk meraih tempat yang seharusnya di akhirat kelak, baik itu syurga maupun neraka. Semoga kita semua boleh terhindar dari panasnya api neraka. Allahu a'lam. Jadi setakat itu saja pembentangan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.